Tiga. Yeah. Ada bilang next gitu. Nama ibu. Ibu mana ibu lah. Ibu. Mana? Ibu saya. Okay, sini dah okay. Tiga. Yeah. Thank you, Mama. Siapa? Siapa kita main? Ini kamera. Kamera Mama Ica. Satu, dua, tiga. Tiga. Wow. Lagi sekali, Aris. Lagi sekali, Mama Ica ganti push. Tiga. Yeah. Ada bilang next gitu. Nama ibu. Ibu mana ibu lah. Ibu. Mana? Ibu saya. Okay, sini dah okay. Tiga. Tiga. Yeah, thank you, Mama. Siapa kita main? Ini kamera. Kamera Mama Ica. Satu, dua, tiga.